Bismillah, salatu salam ala rasulillah. Kita bincangkan bahawa di antara doa ketika di mana doa itu mustajab ataupun apabila keadaan doa itu mustajab, telah kita bincangkan bahawa apabila seseorang dalam berdoa, lepas dia berdoa, selepas saja berdoa dia bacakan La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, maka di sini janji daripada kita lihat daripada Allah SWT yang menunjukkan Nabi SAW mengatakan akan mengkabulkan doa itu. Sebagai Nabi SAW, lam yad'u biha rajulun muslim fi syai'in qat illa istajaba Allahu lahu. Tidaklah seorang berdoa dengannya, seorang lelaki, seorang muslim yang berdoa dengan sesuatu pun, apa pun kita lihat, tidak akan dia doa benda ni melainkan akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala, menunjukkan bahawa Allah akan menerima selepas dia baca doa. Jadi lepas baca doa misalnya kita baca selitkan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Kerana ini kita dapat lakukan dengan keakuran kita bahawa sebenarnya memanglah kita banyak sangat kezaliman. Permintaan banyak, nikmat diberikan begitu banyak, kesyukuran begitu sikit. Lepas itu kita lihat permintaan lagi banyak lagi. Doa-doa yang banyak. Jadi masya-Allah manusia ni syukurnya paling boleh sikit. Dan ini di antara kita lihat yang perlu kita selalu bermuhasabah sebenarnya. Allah Subhanahu Wa Taala Rahman Ar-Rahim. Maha pengasih lagi Maha penyayang. Halimun bil ibad, sangat penyantun kepada hamba-hambanya. Berikan peluang bagi kita demi peluang. Berikan kita peluang demi peluang. Selepas kita dosa macam mana banyak pun diberikan peluang. Sebagaimana Allah SWT Rahim bil ibad, kita katakan termasuk dalam apa? Semua kufar sekali kita lihat. Syirik kepada Allah. Tidak ada yang lebih sabar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam apa? Dalam berurusan dengan hamba-hambanya. Allah Subhanahu Wa Taala, seorang kita berurusan dengan seseorang, kita lihat tak mampu dia sabar. Sekejap aja. Baru kena tengking aja, menenting dia. Orang cakap tak dengar aja, menenting. Dan kita lihat bagaimana kita ingkar kepada Allah demi pengingkaran. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala berikan peluang lagi. Memberikan kita masa lagi untuk bertaubat dan sebagainya. Makin menunjukkan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala Halim bil ibad. Kemudian kita lihat apabila kita ditimpa musibah, kita bacakan yang ke-24, kita bacakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhluf li khairan minha. Akan diberikan doa kita itu. Dengan apa? Kita lihat Nabi SAW bersabda yang telah diriwayatkan oleh Ummu Salamah radhiyallahu anha qalat sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ma min muslimin tusibuhu musibatun fayaqulu ma amarahu Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allahumma ajurni fi musibati wa akhluf li khairan minha illa akhlafallahu lahu khairan minha. Yang bermaksud, tidaklah seseorang muslim yang ditimpa musibah lalu dia mengatakan apa yang Allah perintahkan, dia mengatakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sesungguhnya kita adalah milik Allah dan sesungguhnya kita akan kembali kepada Allah. Lalu dia berdoa, Allahumma ajurni fi musibati, ya Allah ganjarilah aku daripada musibahku ini, wa akhluf li khairan minha, gantikanlah bagiku yang terlebih baik daripadanya. Melainkan Allah akan gantikan kepadanya atau untuknya yang lebih baik daripada apa yang ditimpakannya. Jadi ini menunjukkan kepada kita yakinlah terhadap janji Allah. Makna kita dapat musibah, kita bacakan sesuatu musibah yang kita kena. Kalau orang lain dapat musibah, boleh kita pakai yang doa kan? Itu dikira juga. Kerana orang lain yang dapat musibah, kita pun kena musibah juga. Kalau kita saudaranya, kita adalah saudaranya. Jadi kita katakan la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidaklah beriman seorang itu kalau tidak mengasihi saudaranya sebagaimana dia mengasihi dirinya. Jadi kalau kawan kita musibah, kita kata kita juga akan terkena musibah juga. Kita rasakan musibah ni.
Kita bacakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka dengan ini doalah juga untuk kebaikan dia. Kerana semua orang Islam adalah bersaudara. Sebab itu kita lihat bahawa kita ni saling mengukuhkan antara satu sama lain. Nah. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ أُولَئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِّن رَّبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ. Yang bermaksud, dan pasti kami akan menguji kamu dengan sedikit daripada ketakutan dan kelaparan dan kekurangan daripada harta dan jiwa dan cocok tanaman. Maka berilah berita gembira kepada orang-orang yang bersabar, yang apabila mereka ditimpa satu musibah, mereka mengatakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kami adalah milik Allah dan sesungguhnya kami akan kembali kepadanya. Mereka itu ada ke atas mereka salawat daripada Rabb mereka dan rahmat. Dan mereka itu adalah golongan yang mendapat petunjuk. Benar kita katakan, memang benar bahawa mereka dapat petunjuk. Dan kalau orang dalam keadaan yang getir seperti ini, dalam keadaan yang menyedihkan, yang menyempitkan, mereka boleh mengingati Allah, boleh bersabar lepas tu, mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kembali kepada Allah dengan dinamakan istirja'. Ini namanya istirja', kembali kepada Allah dengan membacakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Memanglah orang ini adalah orang yang sentiasa dapat petunjuk. Orang ini kalau kita lihat, dia dah 24 jam 7 hari kita lihat dalam petunjuk. Kenapa? Kerana dalam musibah pun dia dapat bertahan. Sentiasa tidak mengatakan melainkan akan meridhakan Allah. Nah. Berkata Ibnu Katsir rahimahullah dalam tafsirnya dalam ayat ini, berkata Umar radhiyallahu an, ni'mal adlan wa ni'mal alawah. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahmah. Dan mereka ini ke atas mereka dua kebaikan atau balasan yang sama dan dua kenikmatan lah dikatakan. Alawah ni satu kita katakan yang tambahan daripada kebaikan tadi. Ke atas mereka selawat daripada Rabb dan juga rahmah. Maka orang yang bersabar ini dapat dua. Selawat daripada Allah dan rahmat. 6. Lalu kita lihat tambahan daripadanya, kelazatan yang dapat daripadanya kita lihat adalah mereka digelar oleh Allah sebagai, ditabal oleh Allah sebagai orang yang dapat petunjuk. Wa ulaika humul muhtadun. Kalau kita lihat, kalau sesuatu yang diberikan, dia kita katakan apa? Yang kalau dua timbangan, dia berlaku balance lah. Kalau letakkan atas tengah-tengahnya, itu namanya kekal dia ni balance lah. Ditambahan daripada itu maksudnya daripada wa ulaika humul muhtadun. Dan mereka diberikan balasan daripada kesabaran itu, salawat, rahmah. Dan ditambah lagi, mereka ni dalam petunjuk. Subhanallah. Ini kita katakan memang payah. Kalau kita diuji, kita kadang-kadang kita belum lagi dapat terus mengingat Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana kesabaran yang dimaksudkan adalah indas sadamatil ula. Yang dimaksudkan kesabaran ini adalah apabila hentakan pertama musibah itu berlaku. Dapat berita, kita terus pingsan kadang-kadang. Kadang-kadang kita terus pekik, tolong dan sebagainya. Dan ini berita yang pertama, inilah hentakan pertama. The first impact of the problem atau the bad news. Jadi hentakan pertama inilah yang kita lihat payah untuk kita bertahan. Tapi dah 2 hari 3 hari mata dah merah, bersabarlah kita. Kata dah, yang awak pekik-pekik hari tu buat apa? Sabar nama.
Tak, itu tak sabar. Itu belum lagi sabar. Sekarang nak sabar. Kita katakan balik kepada ajaran Nabi SAW. Nabi melalui ibu seorang wanita, dia menangis di perkuburan, lalu dia mengatakan, ya amatullah isbiri wa tahtasibi, wahai hamba wanita Allah Ta'ala, bersabarlah dan haraplah ganjaran daripada Allah. Lalu dia kata, ilaika anni, pergi daripada sini. Pergi jauh-jauh dari sini. Lam tusab bima asabtu. Kau tak diuji dengan bagaimana aku diuji, aku ditimpa. Kau tak ditimpa sebagaimana aku ditimpa. Maka Nabi pun berjalan. Lalu apabila Nabi berjalan, ada orang-orang yang keliling yang kata, yang kau marah tadi adalah Nabi. Maka lepas tu dia terus pergi kejar ke rumah Nabi SAW. Maka Nabi mengatakan kepadanya, innamas sabru inda sadamatil ula. Bahawasanya kesabaran yang sebenar adalah apabila berlaku pada hentakan yang pertama. Nah, inilah kita katakan payah. Subhanallah. Kita kadang-kadang tak perlu marah pun kita marah. Bukan musibah pun datang dah marah. Ataupun belum musibah lagi kita dah gelisah dan sebagainya. Wallahu musta'an. Sebab tu kita nilailah keadaan kita. Kalau kita boleh ditimpa musibah seperti ini, bagaimana keadaan kita. Yang ke-25 adalah apabila seorang Muslim berdoa untuk saudara Muslim yang lain dalam keadaan dia tidak hadir bersamanya. Ini adalah perkara yang baik. Bahkan kita lihat daripada Abu Darda radhiyallahu anhu. Beliau berkata Rasulullah SAW bersabda, "Ma min muslim yad'u li akhihi bi dhahril ghaib illa qala al-malak wa laka bimithli." Dalam riwayat lain mengatakan illa auqalallahu lahu malak fayaqulu wa laka mithlu dhalik. Nabi SAW bersabda, tidaklah seorang muslim yang berdoa untuk saudaranya pada ketidakhadirannya, melainkan akan berkata malaikat, dan bagimu seperti apa yang kamu doa. Dalam riwayat lain mengatakan Allah akan mewakilkan malaikat yang akan mendoakan sekiranya dia doa untuk saudaranya itu, walaka bimithli dzalik, dan bagimu seperti apa yang kamu doakan. Sebab tu kalau kita lihat daripada apa yang dilakukan oleh para salafus salihin, mereka untuk kadang-kadang minta hajat mereka tak terus minta hajat untuk diri mereka. Mereka doakan untuk orang lain hajat tersebut, supaya dia dapat juga hajat tu. Jadi kadang-kadang kita terlampau sibuk kebaikan kita nakkan kebaikan itu, terlupa kita untuk doakan saudara kita. Sedangkan kalau kita doakan untuk saudara kita kebaikan itu, kita akan dapat juga. Tapi bukan bermakna kita tinggalkan dari berdoa untuk diri kita. Tidak, kita gabungkan. Kerana kita dilarang untuk berdoa tidak mendoakan diri kita. Jadi kita samping kita doakan untuk saudara kita, doakanlah untuk diri kita. Tapi kita tetap akan dapat ganjarannya doa yang kita doakan kepada saudara kita. Bahkan kita lihat daripada apa yang dilakukan oleh para salafus salihin, ada sebahagian mereka dalam sujud mereka menyebut lebih daripada 70 nama orang. Mereka sebut doakan untuk. Subhanallah, dalam sujud Kalau tak dalam sujud lebih lagi mungkin. Jadi menunjukkan kepada kita bahawa kita kena biasa mendoakan antara sesama. Dan kita perlu doakan kepada saudara kita Abdul Rauf. Semoga Allah SWT berikan kepada dia kesihatan. Beliau berada di New Age sekarang ini. Dan doakanlah untuk kesihatannya, kembali kepada keadaan kepulihannya, supaya dapat dia menghadiri majlis-majlis ilmu, dapat dia pergi hadiri salat di masjid dan sebagainya. Dan di antara kita lihat hak kita sebagai saudara kita yang lain, sekiranya dia sakit, diziarahilah. Kalau ada kemampuan, kita ziarahlah saudara kita, kerana dia juga adalah merupakan hak kita kepada saudara kita yang lain. Dan kita dengan ini kita akhiri dengan apa? Dengan kita yang terakhir yang terakhir panjang sedikit, kita akan perlu pada penerangan, kita sambung pada 26 insya-Allah. Dan dengan itu insya-Allah kita akhiri sesi kita ni dengan tasbih kafarah, dan juga kita mendoakan kepada Allah SWT supaya menyembuhkan saudara kita Abdul Rauf, dan kita doa sedikit.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana syaqiyya wa la mahruma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma shfi mardana wa mardal muslimin. Allahumma shfi mardana wa mardal muslimin. Allahumma shfi mardana wa mardal muslimin. Allahumma shfi akhana Allahumma shfi akhana Abdul Rauf. Allahumma shfi akhana Abdul Rauf. Allahumma shfihi shifaan ajilan. Allahumma shfihi shifaan ajilan. Allahumma shfihi shifaan ajilan ghaira ajil. Birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.